Bekas Ahli Parlimen Kapar G. Manivannan menawarkan diri untuk bertanding jawatan Naib Presiden PKR manakala Ketua Wanita PKR Selangor, Razia Ismail turut mengumumkan akan merebut jawatan Ketua Wanita menerusi pemilihan parti itu Mei ini. Manivannan berkata beliau bersedia untuk meneruskan perjuangan dalam parti itu, khususnya menerusi kehadiran Rafizi Ramli ke arena politik yang dilihat memberi nafas dan definisi baru. Katanya keputusan Rafizi yang bersetuju untuk bertanding jawatan timbalan presiden bagi menerajui kepimpinan parti bersama Anwar Ibrahim menjadi masa depan dan wadah baru PKR. Sementara itu, Razia pula berkata keputusan itu diambil berdasarkan pengalaman yang dimilikinya sebelum ini dalam memimpin pasukannya di Selangor. Katanya ia ternyata menjadi bukti bahawa pasukannya boleh dipertanggungjawabkan untuk memimpin barisan wanita PKR. Sebelum ini dilaporkan bahawa beliau akan mencabar pengerusi Biro Guaman dan Pembangunan Komuniti Wanita PKR, Fadlina Siddiq, dalam persaingan merebut jawatan berkenaan pada pemilihan nanti.